Sekarang saintis mengukur pokok menangis. Dia keluar sama kita menangis. Gelombang sama seperti kita menangis. Dan tuan-tuan yang semati, pokok yang ditebang, kawan dia menangis. Sekarang umat Islam di Palestin disembelih. Bukan saja ditebang, dibunuh, disembelih. Apakah kita mengeluarkan gelombang yang sama menangis? Atau kita tak kisah? Sudah 111 hari ini umat Islam sedang dibedil, dihancurkan di Gaza. Apakah kita menangis seperti pokok ini? Kalau kita tidak menangis, maksudnya pokok ini lebih mulia daripada kita. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bil alamin wa nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Ya, terima kasih Imam dan muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita telah berada dalam derajat peristiwa yang kita ingati tentang peristiwa Isra Mi'raj. Baginda Rasulullah bukan saja diisra ke Baitul Maqdis, tetapi melampaui angkasa, langit ketujuh, Sidratul Muntaha, dan seterusnya. Dan sebenarnya dengan peristiwa itu, marilah saya juga ingin mengajak para jemaah untuk melihat ke langit malam ini dalam tajuk Membeda Generasi Ulul Albab. Kita mulakan dengan ayat surah Al-Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil nahar la ayatin li ulil albab allazina yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Surah Azim Al-Imran. Sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi serta peredaran siang dan malam terdapat benar-benar terdapat ayat bagi mereka yang bersifat ulul albab, yaitu mereka yang berzikir ketika mereka berdiri, ketika mereka duduk, ketika mereka berbaring, seraya mereka berfikir tentang kejadian Allah, kejadian langit dan bumi, dan akhirnya mereka berdoa, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Wahai Tuhan kami, tidaklah Dikau ciptakan ini sia-sia, dan jauhlah kami daripada azab neraka. Inilah matlamat kajian dalam Islam. Dalam konteks sains Islam, kita mesti berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Tapi sayang, dalam sistem kita hari ini, ilmu perubatan yang setebal ini, buku fizik ataupun biologi, tidak berakhir dengan ayat yang kita baca tadi, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Dan sesungguhnya sistem pengajian kita telah tersasar daripada hakikat ulul albab. Dalam ayat ini Allah mengatakan ulul albab itu menggabungkan dua perkara asas, berzikir dan berfikir. Berzikir dan berfikir dua-dua datang serentak. Sayang, kita barangkali di masjid banyak berzikir tapi kurang berfikir. Orang barat barangkali mereka tidak berzikir, mereka berfikir. Mereka menghasilkan teknologi. Dan kita berzikir, yang sana tidak lengkap, kita juga tidak lengkap. Dan kan Islam datang dengan package. Ulul albab ialah berzikir dan berfikir. Dan itulah hakikat yang kita ingin bina pelajar kita. Sayang, kita telah jauh daripada kebenaran dalam sistem pendidikan kita. Dalam ciptaan langit dan bumi, terdapat tanda-tanda bagi mereka yang bersifat ulul albab. Bumi, bulan, bintang, matahari bergerak teratur dan bersistematik dalam satu kesatuan yang cukup indah. Setiap yang tersusun mesti ada penyusun. Tidak mungkin ada satu yang tersusun tetapi tidak ada penyusun, tidak mungkin. Dan ulul albab melihat alam semesta yang Allah ciptakan, dan kita berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Tuan-tuan, inilah bintang di langit. Entah berapa juta, entah berapa bilion, subhanallah.
Dan semua ini masih berada dalam langit dunia. Dan Allah menyatakan walaqad zayyana as-sama dunya bi masabih wa ja'alnaha rujuman lisyayatin. Dan kami hiaskan langit dunia dengan bintang-bintang yang bertaburan. Yang kita lihat langit bertaburan, ini masih langit dunia. Di manakah langit kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, tujuh yang Allah membawa hambanya, rasulnya untuk Mi'raj sampai ke Sidratul Muntaha. Dan kita hanyalah melihat satu kawasan yang sangat kecil. Itu pun sebagai kecil yang kita lihat. Dan begitu besar ciptaan Allah. Dan tuan-tuan coba kita bayangkan laju cahaya yang bergerak 300,000 meter per saat. Cahaya untuk sampai daripada hujung ke hujung, dia ambil masa 1 juta tahun cahaya. Kalau kita bergerak dengan kelajuan cahaya, kita tak sampai penjuru ke penjuru langit. Itu masih dalam langit dunia. Dan Isra Mi'raj bukan dapat kita banding dengan saintifik. Dia adalah mukjizat. Mukjizat agung yang tidak boleh kita banding dengan sebarang parameter saintifik. Mari kita lihat yang zahir dulu. Langit yang terbentang, tuan-tuan, galaksi yang berputar, mereka sedang bertasbih. Yusabbihu lillahi ma fis samawati, bertasbih kepada Allah seluruh yang ada langit. Sabbaha lillahi ma fis samawati, dan bertasbih kepada Allah seluruh yang ada langit. Tidak ada satu pun di langit dan bumi kecuali mereka bertasbih. Yang lupa tasbih manusia. Yang lupa tasbih manusia. Dan kita lihat bagaimanakah alam terbentang luas dengan sistem yang sangat cantik, jitu dan tidak pernah silap even 1 second. Matahari naik daripada timur, kita boleh kira esok dia naik pada 7.20, esok belum sampai. Dan kita tahu bahawa esok maghrib matahari akan tenggelam 7.26. Dan esok belum berlaku. Oleh kerana sistem Allah cipta sangat teratur dan tidak berubah, maka lahirlah ilmu falak. Yang kita kira takwim, kita kira bilakah waktu dan sebagainya, disebabkan sistem yang Allah cipta, sistem yang cukup indah. Malam kalau pelajar mempelajari ilmu fizik, umpamanya astronomi, astrofizik dan sebagainya, tetapi mereka tidak berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka qina adzabannar, sayang sama sekali. Dan negara kita tidak sampai ke situ. Kita boleh istiakan sistem negara kita gagal sama sekali dalam konteks ulul albab. Sayang, kita merdeka, tetapi sistem pendidikan kita masih sekular seluruhnya. Kalau tuan-tuan ingin belajar tentang tahfiz, masuk sekolah tahfiz. Untuk belajar sains, masuk sekolah sains. Untuk belajar vocational, masuk sekolah vocational. Untuk belajar teknik, masuk teknik. Kita ada 4, bukan sekular saja, 4 pecahan yang tidak bersepadu sama sekali. Dan subhanallah, alam semesta sedang bertasbih. Wa in min syai'in illa yusabbihu hamdah walakin la tafqahuna tasbihum. Dan tiada satu pun langit dan bumi kecuali mereka sedang bertasbih, tetapi kamu tidak faham tasbih mereka. Dan Allah menyatakan tusabbihu as-samawati was-sab'u wa wadwa man fihin wa in min syai'in illa yusabbihu hamdah walakin la tafqahuna tasbihum innahu kana haliman ghafura. Bertasbih kepada Allah seluruh yang ada langit dan bumi. Wa in min syai'in illa yusabbihu hamdih, tidak satu pun di langit di bumi kecuali mereka sedang bertasbih. Walakin la tahfuna tasbihum, kamu tak faham tasbih mereka. Innahu kana haliman ghafura, sesungguhnya Allah dia Maha Halim, Maha Penyantun lagi Maha Pengampun. Alam semesta berjalan dengan teratur sebab mereka bertasbih. Mereka bukan saja bertasbih, mereka bersujud. Mereka sedang bersujud. Bintang sedang bersujud. Dan Allah menyatakan dalam surah Al-Hajj, a'udzu minasyaitonir rajim, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardh. Apakah kamu lihat bahawa seluruh alam semesta, seluruh langit dan seluruh di bumi dan di atas langit dan bumi semuanya sedang bersujud kepada Allah? Apakah kamu tidak lihat seluruh alam semesta sedang bersujud kepada Allah? Wa syamsu, matahari bersujud. Wal qamaru, bulan bersujud. Wan nujum, bintang-bintang bersujud.
Wal jibal, gunung ganang bersujud. Was sajar, pohon-pohon bersujud. Wad dawab, seluruh binatang melata bersujud. Wa katsirun minan nas, ramai manusia yang bersujud, tetapi ramai yang tidak bersujud. Wa katsirun haqqal azab, dan ramai yang tidak bersujud yang berhak azab Allah ke atas mereka. Wa may yuhnillahu fama lahu min karim, dan barang siapa yang Allah hina, tidak ada satu pun yang dapat muliakan dia. Innallaha yuhibbu ma yasha, dan Allah melakukan apa yang Dia kehendaki. Allah menyatakan seluruh alam semesta sedang bersujud, daripada langit sampai ke bumi dan seluruh yang ada langit dan bumi, kecuali manusia. Manusia Allah beri pilihan, bersujud atau tidak bersujud, dua-dua ada hukuman. Dalam ayat ini Allah mengatakan seluruh alam semesta sedang bersujud, dan inilah yang kita samakan sebagai sunnatullah. Tapi sekali lagi, di sekolah kita ajar inilah law of nature. Inilah law of nature. Begitu salah kita. Yang Allah jadikan ini adalah sunnatullah. Di sekolah kita ajar inilah hukum tabi'i. Ini peristiwa tabi'i. Tak ada satu pun daun yang duruh kecuali dengan kehendak Allah. Kita tersasar jauh dalam sistem dekat kita. Daripada sekolah sampai ke universiti. Daripada sekolah sampai ke universiti, kita tersesat dalam ilmu yang kita sebut sebagai sains teknologi. Tuan-tuan yang saya hormati, a'udzu minasyaitonir rajim. Wa laqad zayyana as-samaa dunya bi masabih wa janharum rajman lisyayatin wa antanaluhum azab as-sa'ir. Sadaqallahul azim. Dan sesungguhnya kami hiaskan langit dunia dengan bintang-bintang, dan kami jadikan bintang itu untuk rejaman syaitan, dan kami sediakan mereka azab yang sangat pedih. Allah menceritakan bintang yang kita lihat ini, langit dunia, bukan langit kedua, bukan langit ketiga, masih langit dunia. Walaqad zayyana as-samaa dunya, kami hiaskan langit dunia dengan bintang-bintang. Yang Amerika tengok, yang Rusia tengok, Jepun tengok, itu masih dalam kerangka langit dunia. Dan mukjizat Mi'raj Rasulullah bukan ke langit pertama, tetapi mengatasi langit ketujuh, Sidratul Muntaha, dan seterusnya. Tuan-tuan sekalian, you are here. Dalam sistem galaksi yang penuh mega ini, kita di situ. Matahari kita tak nampak, apatah lagi bumi kita nampak, apatah lagi kita tenggelam dalam sistem kosmos Allah SWT. Kita sangat kecil, dan bumi yang kecil, yang besar kita jangka ini tak nampak dalam skema ini. Matahari kita tak nampak, satu titik, tuan-tuan, satu titik, one dot yang putih itu ialah satu bintang. Berbilion bintang di langit. Mereka sedang bersujud, mereka sedang bertasbih. Manusia yang kecil atas bumi diberi pilihan untuk bertasbih, untuk bersujud atau tidak. Imma syakran wa imma kafura, untuk menjadi hamba yang bersyukur atau hamba yang kufur. Manusia diberikan pilihan, tetapi alam semesta semua mereka Muslim. Semua mereka tunduk patuh, sebab Muslim maksudnya surrender, tunduk patuh kepada sistem Allah. Dan alam semesta adalah Muslim. Langit Muslim, bumi Muslim, yang tak Muslim, manusia diberi pilihan. Tuan-tuan seperti, dan you are here. Tak nampak bumi kita, matahari tak nampak, matahari just one dot. Bintang yang bertaburan, bintang yang paling dekat dengan kita ialah matahari. Matahari sebuah bintang. Bintang bermula dan berakhir. Matahari juga bakal berakhir. Matahari akan padam, sebagaimana Allah sebut, iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Dan saintis mengatakan matahari sudah hampir padam. Dia membakar dirinya sejak berjuta tahun, dan setiap yang terbakar mesti habis bahan bakar. Matahari sudah hampir habis bahan bakar. Kita lihat bintang ada yang telah musnah, yang jatuh melayang, kita panggil komet dan sebagainya. Dan matahari juga akan sampai masa juga akan hancur dan padam cahayanya. Tuan-tuan, cahaya bergerak 300,000 km per second. Dan untuk sampai daripada hujung ke hujung saya tadi, hujung ke hujung, dia ambil masa 1 juta tahun pergerakan cahaya. Itu satu galaksi.
Dan langit dunia ada berbilion-bilion galaksi seperti itu. Dan apa yang kita boleh sebut ialah subhanallah. Belajar di dalam astrophysics, dalam astronomi, dalam falak, tak ada perkataan lain yang dia akan berakhir subhanallah. Keagungan cipta Allah. Kalau kita kira, saya dengar ada ustaz mengatakan Rasulullah naik dengan laju cahaya. Kalau naik dengan laju cahaya tak sempat sampai ke hujung galaksi. Rasulullah naik dengan mukjizat, bukan dengan laju cahaya. Kalau dengan cahaya tak sampai. Apa yang Allah anugerahkan Isra Mi'raj ialah mukjizat. Seolah-olah indikasi manusia juga satu masa akan terokai alam semesta. Allah dulukan mukjizat Rasulullah dan umatnya akan mengekori untuk mengkaji sebahagian langit dunia. Tuan-tuan semati, kita lihat matahari, bumi, bulan bergerak dengan teratur, bersistematik, dan dapat kita kira bilakah bulan akan datang, bilakah bulan sekarang, bulan Rajab, bilakah Syaban akan naik, bilakah Ramadan akan bermula, kita sudah kira sekarang. Masa belum datang. Dan tuan-tuan, takwim yang ada depan ini dikira oleh pelajar falak, dihantar ke masjid-masjid, dan ini memerlukan ilmu yang kita sebut sebagai ilmu falak tadi. Dan untuk mengetahui kedudukan bulan, bumi dan matahari, inilah tugas mufti. Inilah tugas para qadi. Tapi sayang tuan-tuan, saya minta maaf, tuan qadi kita, tuan mufti kita tidak banyak belajar matematik. Dia tidak boleh kira. Dia tak boleh kira. Jadi dia serahkan pelajar matematik untuk kira. Tentang takwim tuan-tuan depan ini, pelajar matematik yang kira. Sayang tuan-tuan, satu masa ulama kita menguasai seluruh ilmu. Untuk menjadi mufti, dia mesti mengetahui ilmu astrophysics, ilmu astronomi. Tak boleh jadi mufti kalau tak tahu astronomi. Tetapi sekarang kita semakin terpisah. Yang paling alim, alhamdulillah, mereka hanya mempelajari ilmu tarath. Yang astrofisik, mereka hanya mengkaji tentang astronomi. Kita terpisah dalam dua bidang yang berbeza. Dalam majlis falak negara, kita ada 16 ahli ataupun 20 orang ahli, semua dari bidang berbeza-beza. Diketuai oleh para mufti dan para saintis, ahli fizik, ahli matematik, dan seluruh ilmu yang kita gabung sekali. Saya adalah dipilih salah seorang daripada ahli falak untuk negara kita. Dan inilah kita lihat, tidak ada satu ilmu yang dipunyai oleh seorang untuk menggabung seluruh untuk menyelesaikan masalah umat Islam. Sehingga kita mesti bergantung kepada ilmu lain. 20 orang yang kita pilih mewakili bidang-bidang yang berbeza. Dan sepatutnya seorang yang kuasai 20 ilmu tadi. Tapi sayang kita tidak ada sekarang. Inilah kita lahirkan pelajar ulul albab. Pelajar yang kita nak latih supaya mengganti ulama yang lampau. Ulama kita sekarang alhamdulillah, tetapi tidak cukup menguasai ilmu yang kita masukkan tadi. Tuan-tuan semati, ini galaksi yang paling dekat dengan kita. Matahari tak nampak, tuan-tuan. Dan satu titik ialah satu bintang. Dan ditanya pada Syekh Qutb, apakah maksud langit yang ketujuh? Yang kita dapat lihat, langit dunia. Apa maksud langit ketujuh? Ini jawab Syekh Qutb. Dia kata, la dhurrah al-muhalah tatbiq hazan nusus ala ma yusallu ilahi ilmuna. Tak perlulah kita cuba bandingkan ilmu kita yang kita belajar di sekolah di universiti dengan hakikat yang Allah telah nyatakan langit yang tujuh dan sebagainya. Sebab ini di luar daripada fizik. Dia luar daripada fizik lagi. Lianna ilmuna la yuhatu bil kaun hatta naqul alaihi wajh al-tahqiq. Yang kita kaji adalah sebahagian kecil daripada alam. Kalau kita sebut lebih pada itu, kita akan mengatakan sesuatu yang tidak tepat. Dan apa yang Al-Quran sebut, dia melampaui alam yang kita lihat. Mukjizat Rasulullah melampaui alam fizik. Dan itulah yang disebut oleh Syekh Qutb. Apabila dia ditanya, apakah maksud langit ketujuh? Wallahu a'lam. Yang kita tahu adalah sebahagian langit dunia. Langit kedua, langit ketiga tidak tahu di manakah. Tuan-tuan yang semati. Dan inilah juga diterangkan oleh Syekh Qutb. Walam yastati' ahadun min rasyad al-wasl ila nihatis sama' al-ula. Hatta langit dunia pun kita tak boleh sampai.
Langit dunia pun kata Syed Qutb kita tak boleh sampai, apatah lagi langit kedua, ketiga, empat, tujuh, itu luar daripada pengetahuan kita. Kalau kita menggambar dengan cahaya, tak sampai. Tak boleh lebih daripada langit dunia, tak sampai dengan cahaya. Rasulullah di masjid di Mi'raj bukan dengan cahaya, dengan mukjizat, kelajuan yang hanya Allah yang tahu. Dan inilah yang disebut dan sebahagian daripada perkara yang gaib yang kita beriman. Tuan-tuan semati, cuba lihat betapa indahnya perjalanan alam semesta yang berjalan siang dan malam. Matahari laju bergerak ke depan, saya pegunkan matahari supaya kita dapat lihat perjalanan bulan, bumi. Dan wasyam sadril mustaqir laha zalika dzul alim. Matahari laju ke depan. Matahari laju ke depan. Kemudian bumi, bulan, dan sekarang bulan menjauhi bumi. Saintis melihat bulan menjauhi bumi. Dan kemanakah dia pergi? Dia menuju matahari. Dan saintis mengatakan apabila bulan telah semakin jauh pada bumi, dia masuk dalam matahari, matahari telahnya, dan berakhirlah dunia. Dan Allah juga menyatakan demikian. Wajuma syamsul qamar, apabila matahari dan bulan dicantumkan kembali. Saintis mengatakan bulan sudah hampir ke matahari. Allah mengatakan bulan akan dicantum ke dalam matahari, maka berlakulah hari kiamat. Inilah tuan-tuan mereka yang mengkaji tentang alam semesta. Semakin hari semakin rendahlah perasaan kita. Semakin kita lihat keagungan ciptaan Allah. Semakin kita khusyuk, bukan seperti sekarang. Semakin tinggi belajar, semakin angkuh. Bila dapat PhD, mereka tengok orang bawah sangat hina. Dengan PhD yang mereka berbangga, itu ilmu yang ada sekarang. Tetapi ilmu dalam skema ulul albab, semakin tinggi kita belajar, semakin rendah perasaan kita. Sayang, hari ini mereka berbangga dengan ilmu mereka. Sedangkan umat Islam masa lampau, mereka menguasai seluruh ilmu. Dan mereka menulis berpuluh-puluh, beratus kitab. Dan mereka tidak ada PhD pun. Tuan-tuan semati, alam semesta sedang bertasbih. Inilah galaksi. Galaksi tadi tuan-tuan dipercepatkan. Dicepatkan dengan kamera. Ini gambar kamera mengambil galaksi kita. Dia bergerak daripada kanan ke kiri, anti-clockwise. Dia sedang bertasbih. Sebagaimana kita juga sedang bertasbih, bertalbiyah di keliling Kaabah. Kita juga menjadikan Kaabah kita sebelah kiri kita, dan kita bergerak daripada kanan ke kiri, anti-clockwise. Dan langit di atas anti-clockwise. Seluruh sistem Allah dalam clockwise, kanan ke kiri. Kita juga dalam kanan ke kiri satu masa dulu, tapi British datang, dia ajak kita daripada kiri. Kita tulis dalam tersanjawi kita kanan ke kiri. Bila British datang, dia ajak kita dari kiri ke kanan sampai sekarang. Rasulullah ajak kita makan dengan tangan kanan, berjalan muka dengan tangan ke kiri. Tapi bila British datang, dia ajak kita berkawat dari kiri, cepat jalan. Ini kita melanggar sistem Allah, sistem sunnatullah. Makan pula tuan-tuan, pegang garpu dengan tangan kanan, pegang sudu dengan kiri, ataupun pisau dengan tangan kiri, garpu dengan tangan kiri, pisau dengan kanan, potong makanan, sebat dengan kiri. British saja. Dan menjadi makanan standar kepada pegawai kita. Makan macam syaitan. Rasulullah mengatakan, makan dengan kiri, makan macam syaitan. Syaitan makan syaitan kiri. Negara kita berjalan sebelah kiri. Umat Islam jalan sebelah kanan. Kita lari pada seluruh sistem yang Allah, tapi kita tak sedar pun. Bukan maksud saya balik jalan sebelah kanan, kena langgar lori. Tuan-tuan jangan nak beritahu bahawa sistem kita telah terbalik sama sekali. Alam semesta bergerak pada kanan ke kiri. Sebagaimana kita tawaf kanan ke kiri. Jam kita, dia menyalahi tabi, menyalahi sunnatullah. Dia berjalan pada kiri ke kanan. Sebab British yang buat. Umat Islam cipta jam yang awal. Ibn Yunus Al-Safadi, dia buat daripada kanan ke kiri, pusing dengan jarum. British tukar dari kiri ke kanan. Dan tuan-tuan, seluruh semesta bergerak dalam bentuk
sama seperti galaksi, sama seperti tawaf, dan kita bersujud. Alam semesta sedang bersujud, dan Allah telah fardukan solat dalam peristiwa Isra Mi'raj, dan itulah ibadah yang agung. Dan inilah ibadah yang agung, sebagaimana Allah, seluruh alam semesta sedang bersujud, Allah juga berikan satu ibadah yang agung, yaitu solat yang ada sujud dalamnya, ada rokok dan tasyahud dan sebagainya, ada qiyam. Dan tuan-tuan, Allah menyatakan tusabbihu lahu samawati sab'un, tusabbihu samawati sab'un wa ma fihin wa in syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana hamidan ghafura. Bertasbih langit yang 7 dan bumi, serta di antara langit dan bumi seluruhnya sedang bertasbih. Kamu tidak faham apa yang mereka sedang tasbih. Kita bangun pagi, kita dengar burung berkicau. Mereka bukan berkicau, bukan menyanyi, mereka bertasbih. Bila hujan bakal turun, katak bertasbih beramai-ramai. Mereka bukan panggil hujan, mereka sedang bertasbih. Cengkerik bertasbih. Seluruh alam semesta bertasbih, Allah sebut. Manusia yang lupa tasbih. Dan alam semesta sedang bertasbih. Bahkan atom, tuan-tuan, yang tak pernah kita lihat, mereka bergerak sama seperti cakrawala daripada kanan ke kiri, anti-clockwise. Sebagaimana matahari bergerak, sebagaimana bintang bergerak, bulan bergerak, semuanya berkanan ke kiri. British datang mengubah seluruh sistem kita. Bila mereka kembali, kita masih kekal dengan sistem kiri. Dan cukup malang tentera kita. Dari kiri cepat jalan. Sepatutnya daripada kanan mula jalan. Dalam hadis yang banyak, makan mulakan perkara yang baik dengan kanan. Masuk masjid dengan tangan kanan. Ambil makanan dengan kanan. Tapi British datang semua dengan kiri. Sampai hari ini. Makan di pegawai-pegawai besar kita, mereka ada etiket makan. Bagaimana cara makan ketika majlis resmi negara? Makan dengan tangan kiri. Cukup malam. Anak saya seorang pensyarah dalam etika ini. Dia mengajar makan dengan kiri, ayah. Cara yang resmi, makan dengan tangan kiri. Dia pensyarah mengajar muridnya supaya makan dengan kiri. Inilah tuan-tuan, alam semesta dalam satu arah. Malaysia bercanggah dengan arah yang Allah telah tentukan. Kita lihat Allah tentukan masa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwallazi ja'ala asy-syamsa mustadira wal qamara wa qaddarahu manazila ta'lamu ada sirrul hisab ma khalaqallahu dzalika illa bil haqq yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Dan dialah yang menjadikan matahari bersinar-sinar dan bulan bercahaya. Allah mentakdirkan menazil bulan untuk menentukan tahun, hisab, takwim dan sebagainya. Dan Allah tidak ciptakan semuanya dengan kecuali dengan hak, dan Allah menjelaskan ayatnya supaya mereka mengetahui. Kita dapat kira, tuan-tuan, bilakah bulan bermula, dan kita ada bala cerap yang banyak di negara kita. Selalunya dulu ketika saya aktif, saya bawa pelajar saya untuk melihat anak bulan pertama. Di Malaysia sangat sukar untuk melihat anak bulan pertama. Ada banyak masalah sebab kita tidak begitu jelas langit kita. Dan di Melaka, di Tanjung Bidara, diganggu oleh cahaya datang pada kapal ataupun daripada bandar, menyebabkan kita sukar untuk melihat satu bulan. Tetapi kita telah kira, dari segi hisab kita telah kira selesai. Cuma untuk confirm dengan ru'yah, maka kita semak pada akhir bulan, pada bulan Syaban, untuk menentukan awal bulan Ramadan. Dan ini tugas yang sangat penting kepada setiap umat Islam. Dan apabila sebahagian umat Islam telah menyelesaikan, maka ini merupakan fardu kifayah yang umat lain selesai. Tak perlu mereka mengirakan masing-masing. Ketika Nabi Daud, tuan-tuan, gunung bertasbih bersama dengan Nabi Daud. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fahamnaha Sulaiman wa kullan atana hukma wa ilma wa sanna madawul jabal yusabbih wa tayr wa kunna fa'ilin. Dan kami memberikan kepahaman kepada Nabi Sulaiman. Kedua-duanya, Nabi Sulaiman, Nabi Daud,
kami anugerahkan hikmah dan ilmu. Dan kami permudahkan kepada Nabi Daud gunung ganang supaya bertasbih bersama-sama beserta dengan burung-burung. Dalam tafsir Qurtubi mengatakan ketika Nabi Daud setiap pagi bergema subhanallah daripada gunung, daripada burung. Burung gunung bertasbih ketika Nabi Daud, itulah mukjizat. Hari ini mereka bertasbih, kita tak dengar. Pohon bertasbih, gunung bertasbih, langit bertasbih, bumi bertasbih, kita tidak dengar. Tetapi ketika Nabi Daud, Allah menyatakan gunung ganang bertasbih bersama Nabi Daud. Burung-burung turun dan bertasbih dengan Nabi Daud setiap hari. Dan dalam surah Al-Baqarah Allah menyatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tsumma qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarah. Fahiya kal hijarati aw ashadu qaswah wa inna minal hijarati lama yatabajjaru minhu anhar. Wa inna minha lama yashaqqu fa yakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbatu min khasillah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Surah An-Nazir. Kemudian hati orang Yahudi menjadi keras. Selepas itu bahkan seperti berkeras seperti batu, bahkan lebih keras daripada batu. Allah menyatakan hati orang Yahudi ini lebih keras daripada batu. Sebab di antara batu ada yang keluar air sungai. Di celah-celah batu keluar air sungai. Maksudnya batu tidak sekeras hati orang Yahudi. Sekarang mereka membunuh umat Islam di Gaza. Mereka menghancurkan kehidupan, ekologi dan manusia dihapuskan, manusia dan kemanusiaan dihapuskan. Hati mereka keras. Allah menyatakan bahawa mereka keras daripada batu, sebab batu tidak sekeras yang kita sangkakan. Di antara batu ada mengalir sungai, ada antaranya. Wa inna minha lama yahsaqaqu wa yakhruju minha al-ma'. Di antara batu ada yang pecah, mengalir air di celah-celahnya. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Dan ada batu yang jatuh sebab takutkan Allah. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah tidak lupa apa yang kamu lakukan. Allah menyatakan bila batu atas jatuh ke bawah sebab dia takut pada Allah. Di sekolah kita ajar graviti. Betapa jauh kita daripada hakikat sebenarnya. Batu jatuh ke bawah sebab sunatullah. Bila di bulan dia jatuh ke atas. Atas ke bawah ialah kerana Allah. Kita ajar sekolah graviti. Sebab barat mengajar graviti, mereka tidak percaya bertuhan. Yang kita orang percaya bertuhan, kita ikut mereka. Betapa jauh kita daripada kebenaran. Sistem dekat kita gagal sama sekali. Tuan-tuan yang hormati. Batu jatuh ke bawah bukan graviti, Allah yang, sebab batu takut pada Allah. Allah tentu batu apabila duduk di atas jatuh ke bawah. Bila kamu duduk atas bulan jatuh ke atas. Tuan-tuan, kita di bulan kita jatuh ke atas. Dan burung bertasbih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam taran Allah yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi. Wat tayru saffat kullun qad alima salatahu wa tasbihah. Wallahu alimun bima yaf'alun. Apakah kamu terlihat bahawa bertasbih Allah seluruh langit dan bumi? Wat tayru, burung-burung bertasbih. Burung dia buat satu letas hormat depan kita. Cantik bergerak. Mereka sedang bertasbih. Bunyi itu tasbih mereka. Dan Allah mengatakan burung berbesar. Mereka buat satu barisan soft seperti jet. Kullun qad alima salatahu wa tasbihah. Burung semuanya itu mereka sudah tahu tentang solat yang mereka tentukan. Kita Allah tentukan solat, burung pun solat dan burung juga bertasbih. Wallahu alimun bima yaf'alun. Dan Allah mengetahui, Maha mengetahui tentang apa yang mereka lakukan. Burung bertasbih, cicak bertasbih, mengkarung bertasbih, manusia lupa. Tuan-tuan, kita lihat jet berjuang yang menghancurkan Gaza seperti ini. Mereka tiru daripada burung. Burung bertasbih, mereka menghancurkan alam semesta. Mereka gugurkan bom, menghancurkan Gaza. Sedangkan burung yang juga mereka tiru, mereka bertasbih beramai-ramai. Tak heran tuan-tuan kalau kita dalam majlis kita bertasbih beramai-ramai, maka burung juga bertasbih beramai-ramai.
Yang depan itu imam dia. Dia bawa ke mana saja. Yang lain semua ikut. Macam imam tadi. Imam ialah yang terbaik dalam kita. Pemimpin dalam kalangan Islam sama seperti imam tadi. Pemimpin seperti imam. Bacaannya paling baik. Akhlak paling baik. Paling berilmu. Paling bertakwa. Itulah pemimpin kita. Tapi sayang, bila kita pilih pemimpin, kita pilih yang terburuk. Maafkan saya. Pemimpin sebagai imam, orang yang terbaik. Imam, burung yang terbaik. Burung pilih dia menjadi imam dan dia membawa rangkaian mereka. Tengok semua tuan-tuan. Imam dia bawa daripada hujung ke hujung. Tak satu pun tak lintas barisan. Mereka berarak beratur-ratur sampai ke hujung. Tak ada satu pun yang potong barisan. Yang depan itu imam mereka. Imam wajib dipatuhi. Dan pemimpin ialah imam. Kita tidak boleh memilih pemimpin seperti selain pada seperti kita memilih imam tadi. Yang paling baik bacaannya, yang paling baik akhlaknya. Tuan-tuan semati. Burung dia mengembara. Kutub utara ke selatan, tak berhenti. Ini kita ambil dengan slide. Slide tengok burung ni pergi ke mana. Mereka bertasbih sepanjang daripada kutub selatan ke utara. Mereka sampai ke tempat yang tepat. Ini dilakukan oleh mereka. Yang merah burung sebahagian burung, yang biru satu burung. Daripada kutub utara mereka terus ke kutub selatan. Ada yang berhenti tengah jalan transit, tetapi kebanyakan mereka terus ke kutub selatan. Dan negara kita tuan-tuan, burung berhenti di tepi highway. Tepi highway kita tu ada satu tasik, di situ tempat dia berhenti. Daripada kutub utara sampai ke selatan, dia berhenti sekejap situ. Di wetland Perjaya dia berhenti sekejap situ. Kadang-kadang kita dapat lihat burung yang tak pernah kita lihat, dia datang daripada jauh. Dia sedang bertasbih. Allah berikan jalan dia untuk kembali semula ke kampung halaman dia. Tuan-tuan, ini burung yang terbang sejauh 8,000 km tak berhenti. Sepanjang perjalanan mereka puasa. Mereka bertasbih sepanjang jalan. Daripada kutub utara ke selatan. Ada burung yang berjalan 9,500 km. Dan yang paling jauh tuan-tuan yang direkod oleh Starlight ialah 13,000. Yang boleh dia berjalan sejauh 13,000 km. Malaysia ke London berapa ribu? Berapa kilometer tuan? 10,000. 10,000 km sampai ke London. Kita ambil masa 18 jam naik kapal terbang. Tapi burung terbang jauh daripada London sampai kutub utara. Bila musim panas telah habis, dia pulang ke kutub selatan dengan tepat. Kadang-kadang dia singgah dekat tepi highway kita. Burungnya warna putih. Tuan-tuan semati, ini gambar Starlight. Mereka bertasbih beramai-ramai. Di depan mereka imam mereka yang dipilih sebagai pemimpin mereka. Dan mereka ikut pemimpin mereka sampai ke kutub utara. Kalaulah pemimpin mereka tak turun, mereka tak turun. Subhanallah. Dan kita ada satu hari, kita panggil Hari Burung Pengembaraan, World Migration Birthday, pada setiap bulan Mei. Tuan-tuan, saya nak berkongsi kisah dengan profesor ini. Profesor ini tinggal di London. Dia seorang profesor dalam bidang biologi dan namanya Profesor William Brown. Dia datang ke Malaysia. Dia ambil burung orchid. Burung orchid daripada Sabah. Dia masuk dalam luggage dia dan dia balik ke London. Immigration tak dapat detect. Apa yang saya sebutkan bukan itu. Burung orchid dia masuk dalam bilik dia, bilik lab dia. Dia letak dan hidup. Bukan hidup, keluar bunga. Cantik. Di England tidak ada bunga ini. Dan bilik dia dihias dengan bunga yang diambil pada Sabah. Apa yang dia laku ialah dia reka satu alat bernama ZBMate Ultrasound. Satu alat yang tak pernah direka lagi. Alat ini sangat sensitif, dapat detect gelombang yang sangat kecil. Sebelum ini kita tak pernah dapat detect gelombang yang keluar daripada pokok.
Kali ini alat yang direka ini dalam nanoteknologi, dia dapat rekod bunga okey dia keluar gelombang yang sangat kecil, tak nampak lihat dengan mata. Dia besarkan dengan alat ini. Dia tengok sungguh cantik gelombang pokok keluar. Dia kata pokok bercakap. Pokok bercakap dia kata. Sebab gelombang ini gelombang lidah manusia. Bila dia sebut dalam seminar, orang gelak dia ramai-ramai. Doktor ni gila. Pohon bercakap dia kata. Yang ada pohon bercakap dalam kisah klasik. Tetapi kata saya buktikan ini, saya besarkan pokok bercakap. Kebetulan dalam seminar ada seorang saintis Muslim. Dia kata cuba tengok macam mana gambar yang keluar kecil dibesarkan sama seperti kita sebut subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itulah pokok keluar. Pokok keluar subhanallah. Maksudnya pokok bertasbih sepanjang malam. Yang Allah mengatakan tadi, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Tidak ada satu pun di langit di bumi kecuali mereka sedang bertasbih, kamu tak dengar. Kamu tak faham. Profesor ini dengar tasbih dan dia meluk Islam. Tuan-tuan boleh cek, dia muamalah sekarang. Profesor William Brown, dia telah memeluk Islam. Ini tetap melihat sejarah dia. Dia seorang biologi. Dia dengar, dia rakamkan gelombang keluar daripada pokok orkid. Dia sangka pokok orkid yang keluar gelombang. Rupa-rupanya semua pokok keluar gelombang. Bukan hanya pokok orkid, hanya semua pokok keluar gelombang. Dan Allah menyertai pohon bersujud. Alam taranallah yasjudu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Wasyamsu wal qamaru wan nujum wal jibal was sajar. Allah kata pohon bersujud. Doktor ini dapat detek pohon bertasbih bersujud. Orang Islam semakin tinggi ilmu semakin angkuh. Tetapi profesor ini semakin tinggi semakin tunduk. Dan akhirnya dia menjadi Muslim maksudnya tunduk patuh. Inilah profesor itu. Profesor ini memeluk Islam dengan tertarik ayat yang saya baca tadi. Ayat tasabbahu lahu samawati sab'u wa ardu wa ma fihin wa in min syai'in illa yusabbihu hamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Inilah kita nak bina pelajar kita. Pelajar yang semakin belajar tinggi dalam sains teknologi, semakin rendah perasaan dia. Tuan-tuan, sekarang orang bukan Islam, dia mengkaji. Rupa-rupanya seluruh hutan mengeluarkan gelombang yang sama. Seluruh hutan di dunia bertasbih. Dan dengan ada ultrasonik, hutan belantara mengeluarkan satu gelombang yang tak pernah kita ukur selama ini. Dan sekarang ultrasonik ini telah dirakamkan oleh saintis. Sehingga kalau kita tebang pokok sebelah menangis. Ini dibuktikan oleh saintis. Saintis ada dua pokok, dia keluarkan gelombang yang sama, hampir sama. Letak alat ini satu pokok ini tebang, pokok ini menangis. Dan orang kata orang gila. Pokok menangis, orang gila. Tak ada siapa yang percaya pokok menangis. Sekarang saintis mengukur pokok menangis. Dia keluar sama kita menangis. Gelombang sama seperti kita menangis. Dan tuan-tuan yang semati, pokok yang ditebang, kawan dia menangis. Sekarang umat Islam di Palestin disembelih. Bukan saja ditebang, dibunuh, disembelih. Apakah kita mengeluarkan gelombang yang sama menangis? Ataupun kita tak kisah? Sudah 111 hari ini umat Islam sedang dibedil, dihancurkan di Gaza. Apakah kita menangis seperti pokok ini? Kalau kita tidak menangis, maksudnya pokok ini lebih mulia daripada kita. Kawan dia sebelah ditebang, dia menangis. Kisah seperti kisah yang klasik. Pokok bercakap, benar-benar pokok bercakap. Tuan-tuan semati, pokok menjerit bila dia ditebang pokok. Oleh kerana kita tak dapat ukur gelombang itu, kita tak faham pun. Kita tebang habis satu negara. Habis seluruh negara kita tebang. Kalau kita dengar dia menangis, tuan-tuan, barangkali kita tak jadi tebang. Dan pokok yang terbakar mengeluarkan gelombang yang sangat banyak. Mereka
rihunah, gelombangnya keluar berbagai-bagai jenis. Mereka takut dengan kebakaran. Kita bakar, kita tebang, dan daripada setelah kita lihat Sabah Sarawak hancur. Di Semenanjung sudah habis. Sabah Sarawak juga mengalami masa yang sama. Kita tebang dan kita tanam, tapi lewat tidak sebagaimana yang kita tebang. Dan tuan, Rasulullah menceritakan akhir zaman pokok bercakap. Dalam hadis ini Rasulullah bersabda, la takun sah hatta yuqatil muslimun al-yahud. Faqatuhum al-sumun hatta yakhtabi al-yahud min wara' hajar was-sajar. Fayaqul hajar was-sajar ya muslim ya Abdullah. Hadza yahudi khafi. Fata'al faqtulhu illa waqat innahu fainahu min satil yahud. Atau kama qala. Tidak berlaku hari kiamat sehinggalah orang Islam memerangi orang Yahudi. Apakah sekarang? Wallahu a'lam. Dan mereka berperang sehingga orang Yahudi akan kalah. Sehingga akhirnya Yahudi akan kalah dan mereka lari berselindung di balik pokok dan balik pokok batu. Dan pokok batu bercakap hari itu. Wahai Muslim, wahai hamba Allah, di belakang saya ada Yahudi. Datang bunuh dia. Illa warqat, kecuali pokok warqat. Fa innahu min sadil yahud. Sebab dia adalah pohon Yahudi. Rasulullah menyebut yang dia bercakap sekarang kita tak dengar. Menjelang kiamat pokok bercakap kita dengar. Sekarang batu bertasbih. Menjelang kiamat batu dapat keluar suara. Hadis yang sahih. Dan tuan-tuan mereka bertasbih. Ya Abdullah, ya Muslim, Yahudi khafi, ta'al faqtulhu, datang dan bunuh dia. Rasulullah menyatakan akhir peperangan kita akan percaya, mereka akan kalah. Tuan-tuan yang semati, hari ini Allah suruh kita mengembara. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul siru fil ardh fanzuru kaifa tarham. Thumma Allah yunshitu nashatal akhirah. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Surah Al-Ankabut. Katakanlah Muhammad, mengembaralah kamu pada muka bumi. Lihatlah bagaimana Allah mulakan ciptaannya. Dan kemudian Allah akan menghidupkan kembali kehidupan di akhirat. Dan Allah Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Allah suruh kita mengembara. Qul siru fil ardh. Ayat ini cukup ganjil, tuan-tuan. Orang Arab bila sampai ayat ini, dia kata ini lari daripada kebiasaan mereka. Selalunya orang Arab bercakap qul siru alal ardi. Berjalan di atas muka bumi. Tetapi Allah kata qul siru fil ardi. Para sahabat ganjil melihat ayat ini. Apa maksud beza antara Allah dengan fi? Allah betul-betul kita bersentuh di atas muka bumi. Tetapi bila kita sebut fi, boleh atas muka bumi, boleh dalam air, dalam laut, boleh di angkasa. Seolah-olah Allah menggambarkan, kajilah di bumi, di bawah air, dalam bumi, di angkasa, dan mengembaralah, lihat bagaimanakah Allah mencipta ciptanya, dan betapa zarah yang kecil ini dia berbeza dengan penggunaan orang Arab sebelum ini. Orang Arab tidak pernah terbayang qul siru fil ardi. Mereka sebut qul siru alal ardi. Tuan-tuan, balawah. Hari ini kita telah mengembara ke langit. Kita masuk ke dalam air. Bahkan Cina telah menggali bumi. Kalaulah zarafi, kalau saya kata ana fil masjid, di mana saya? Saya dalam masjid. Kalau Allah kata qul siru fil ardi, mungkin boleh dalam bumi. Dan sekarang terbukti Cina gali ke dalam bumi untuk lihat apakah yang ada di pusat bumi. Apakah mereka berjaya? Tidak, tetapi termasuk dalam ayat tadi. Qul siru fil ardi. Bukan qul siru alal ardi. Dan sekarang kita lihat manusia mengembara ke atas. Ya masal jin wa ins. Ini statum an tanfuzu min awtaris samar. Fanfuzu la tanfuzu illa bisultan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wahai jin manusia, sekali kamu mampu untuk tembusi. Nafaza maksud tembus. Min awtaris samar, daripada garis pusat bumi dan langit. Maka tembusilah. Kamu tidak boleh tembusi kecuali dengan kekuatan mukjizat ataupun teknologi. Cukup menarik di sini Allah sebut
min aqtaris sabab. Qitrun ini maksudnya garis pusat. Maksudnya langit bulat, bumi pun bulat. Sebab Allah kata min aqtaris samawati wal ard. Bumi ada garis pusat, langit ada garis pusat. Min aqtar, qitrun ialah garis pusat. Walaupun kita boleh terjemah dengan berbagai terjemah, tetapi maksud asal ialah garis pusat. Qitrun, ada bulatan. Di tengah-tengah itu, kalau kita panjangkan garis, kita panggil qitrun. Dan manusia mengambar ke langit. Manusia mengarah ke langit. Mereka membina ISS. Umat Islam berbincang, boleh manusia nak ke langit atau tidak. Orang bukan Islam buat rumah ke langit. Mereka duduk berbulan-bulan. Mereka duduk bertahun-tahun. Mereka keliling bumi satu hari 32 kali. Satu hari 32 kali mereka ikut garis pusat. Mereka ikut garis pusat. Allah sebut aqtar. Dan setiap slide ini ikut garis pusat bumi. Tuan-tuan yang saya hormati, ini gambar slide. Slide mengambil gambar slide. Tidak ada di permukaan yang tidak ada slide. Tapi bukan kita punya. Yang dipunyai oleh orang lain. Amerika, Jepun, Rusia. Yang kita ada 3 atau 4. Tak nampak di sini. Siapa kuasa langit, dia kuasai bumi. Sekarang mereka telah kuasai langit. Kita tidak ada apa-apa. Sebab kita masih bincang boleh naik ke langit atau tidak? Tuan-tuan, mereka telah buat rumah ke langit. Mereka pusing bumi. Dan mereka ambil gambar. Dan Rasulullah menggambarkan perkara yang akan berlaku. Hadis yang diriwayatkan Imam Ahmad, Rasulullah bersabda, la taqunsah hatta tara umrun zaman lan takunu tarunha. Tidak berlaku hari kiamat sehingga kamu akan berlaku perkara-perkara besar yang kamu tak pernah lihat, yang kamu tak pernah sebut tentangnya. Kita tak pernah sebut zaman Rasulullah. Tidak berlaku hari kiamat sehinggalah berlaku perkara-perkara yang besar, azaman. Perkara-perkara yang sangat luar biasa. Yang kamu tak pernah lihat, yang kamu tak pernah sebut tentangnya. Sekarang manusia mengembara ke langit. Manusia mengembara ke langit. Dan mereka melancur ke langit. Ini pelancur pertama ke langit. Orang Jepun, hartawan. Tetapi yang menarik ialah, setiap kali dia pusing bumi, dia lihat bumi tergoleng-goleng. Tetapi apa yang dia tidak boleh lupa ialah Mekah. Dia ambil gambar yang sangat cantik. Daripada langit, dia nampak lihat cahaya putih keluar memancar ke langit. Dan dia tak tahu tempat ini. Dia ambil gambar dan dia lihat satu tempat atas muka bumi yang dia dapat saksikan setiap hari. Apakah bila turun ke bumi, orang sebut dialah Mekah. Cahayanya menjulang ke langit. Dan inilah yang disebut oleh pelancong Jepun ini. Tuan-tuan yang semati. Sayang yang mengkajilah bukan Islam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Awalam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa. Faqtahuma wajadna min kulli syai'in hayyin afala yu'minun. Surah Al-Anbiya. Apakah kamu lihat? Apakah orang kafir tidak melihat bahawa langit dan bumi itu asalnya satu? Lalu kami pisahkan antara keduanya dan kami jadikan setiap hidup berdaya. Di sini khitab Allah kepada orang kafir, bukan kepada kita. Awalam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa. Yang mengkaji langit dan bumi ini bukan kita, teman. Orang kafir. Yang mengkajinya adalah mereka yang tidak beriman. Inilah kumpulan etis. Kumpulan etis lah yang paling banyak mengkaji langit dan bumi. Orang Islam tidak mengkaji. Orang Islam sangat sedikit yang mengkaji. Yang mengkaji adalah bukan Islam. Allah mengatakan orang kafir yang mengkaji. Awalam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa. Kapal kalau kafir tidak melihat bahawa langit bumi ini satu. Orang kafir melihat di bumi ada nitrogen, di langit ada nitrogen. Di bawah ada oksigen, di atas ada oksigen. Mereka dapat buat satu kesimpulan bahawa bumi dan langit satu asal yang sama. Semua unsur langit ada di bumi. Apa unsur di bumi? Semua ada langit. Maksudnya kita asal bumi dan bumi satu yang tempat yang sama. Sama seperti kita dengan bumi. Kita juga berasal dari bumi sebab semua unsur dalam bumi ada dalam badan kita. Natrium, kalsium, ferrum, semua ada dalam kita, semua ada dalam bumi. Dan itu dikaji oleh mereka yang bukan Islam. Orang Islam
berzikir, alhamdulillah. Kurang berfikir. Mereka berfikir, tidak berzikir. Islam datang, berfikir dan berzikir. Tuan-tuan, yang mengkaji langit ialah orang berislam. Yang mengkaji langit ialah Hubble. Yang sampai sekarang kita menggunakan teleskop dia untuk melihat langit. Sampai sekarang kita beli teleskop dia untuk lihat langit. Kita ada di Melaka, kita ada di Selangor, kita ada di Pulau Pinang, kita ada di Langkawi, yang berasal dari kajian mereka. Di Melaka kita dapat lihat 30 darjah, tuan-tuan. Walaupun kecil tetapi sangat powerful untuk melihat langit. Tapi sayang, yang jaga bala cerak kita di Melaka hanyalah kumpulan 16. Sepatutnya profesor di situ. Saya cadang kepada mesti profesor di situ. Bukan teknik. Sebab untuk mengkaji tentang alam semesta ini bukan teknikal. Sayang, kita hanyalah pegawai teknik yang jaga alat kita di Melaka atau tempat lain. Pengarah memang berkelayakan, tetapi yang jadikan, yang melakukan kajian hanyalah pegawai teknik. Sayang sama sekali. Tuan-tuan, yang mengkaji langit ialah Penzias Wilson. Dia dapat hadiah yang terbesar dalam kajian langit. Bukan umat Islam. Umat Islam tak ada seorang pun. Seolah Allah khitab pada mereka. Kamu kaji langit dan bumi, kamu lihat keagungan ciptaan Allah, tetapi kenapa kamu tidak beriman? Afala yu'minun. Kamu kaji langit dan bumi, kamu lihat keagungan Allah, tetapi afala yu'minun. Kenapa kamu tidak beriman? Ayat tadi mengatakan afala yu'minun. Dan apa mereka setiap ciptaan Allah, setiap yang hidup Allah ciptakan pada air. Mereka mengkaji, tetapi afala yu'minun. Seolah-olah Allah mengatakan orang kafir mengkaji sains teknologi, tetapi mereka kekal tidak beriman kecuali sedikit. Tuan-tuan, Penzias Wilson memulakan kajian langit. Umat Islam ketika itu dijajah. Hampir seluruh negara umat Islam dijajah oleh mereka. Kita tak ada ruang untuk mengkaji, dan langit yang perkasa dikaji oleh mereka. Mereka buat kajian berbagai-bagai yang saya tak sempat untuk bincang dengan tuan-tuan di sini sebab agak saintifik. Dia melihat langit yang jauh dan dia lihat galaksi jauh daripada kita. Dan dia buat kesimpulan langit sedang berkembang. Dan inilah yang mengkaji ialah Stephen Hawking. Yang akhirnya dia mengatakan Tuhan tidak ada. Tepat sebenarnya Allah sebut. Mereka mengkaji langit dan bumi, tetapi afala yu'minun. Kenapa mereka tidak beriman? Dia istiharkan Tuhan tidak ada. Inilah kita nak bina pelajar kita yang mengkaji mereka, yang mengkaji langit dan bumi, tetapi kembali dengan Rabbana ma khalaqta batila subhanaka wa qina adzabannar. Dan kita belajar buku yang banyak di masjid. Saya juga mengajar buku ini ketika mengajar dulu. Tetapi sayang tidak berakhir dengan Rabbana ma khalaqta batila subhanaka wa qina adzabannar. Ilmu kita gagal, ilmu kita tidak sampai matlamat. Dalam kita belajar berbagai buku dalam astronomi, astrofisik dan sebagainya di masjid kita, di UGM, di UM, di UAE juga, tetapi tidak sampai kepada Rabbana ma khalaqta batila subhanaka wa qina adzabannar. Sayang tuan-tuan. Buku yang berbagai-bagai habis seluruh masa mengkaji perkara ini, tetapi tidak berakhir dengan kalimah yang sama. Cukup malam. Dan mereka yang mengkaji, lihat sistem alam semesta yang indah. Setiap yang teratur mesti ada yang mengatur, iaitu Allah yang Maha Kuasa. Dan sekarang kita lihat saintis telah mula mengkaji tentang langit, dan seorang yang mengkaji tentang ayat ini, ayat Fussilat, cukup panjang tuan-tuan untuk saya bincang di sini. Dia mengkaji tentang langit yang perkasa. Dia nak tahu apakah asal usul bintang. Akhirnya dia temui asal usul bintang. Profesor ini, profesor bernama Profesor Yoshidi Kozai. Dia ketua Balai Cerak Tokyo. Dia tertarik dengan ayat yang dalam surah Fussilat, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tsumma stawa ila samaa'i wa dukhan wa qalaha wal ardi ta'an akraha. Qala ta'ini qa'in. Dia tertarik dengan wahya dukhan. Ketika itu Allah berpaling kepada langit. Yang angin ketika itu masih bentuk asap, dukhan. Mereka mengatakan asal usul ialah seperti debu, dust. Tetapi profesor ini mengatakan salah. Kajian saya ialah bintang bukan daripada debu, tetapi daripada asap. Gas.
gas yang panas, dan mengikut profesor ini gas helium dan hidrogen. Dan dia cari dalam buku, semua buku dalam buku Amerika kata daripada dust, DUST, debu. Debu sejuk. Tetapi profesor ini mengatakan, yang saya temui, kajian saya dengan pelajar-pelajar saya, asal usul bintang ialah gas yang seperti asap. Dan dia temu ayat Quran, dia ada malah yang kedua dalam konteks ini. Dia mulut Islam, dia adalah saintis yang mengkaji tentang langit, asal usul langit. Inilah yang dia ambil gambarnya. Ini asal usul bintang, dia ambil gambar, dibesarkan. Ini sebesar nano, tuan-tuan. Dibesarkan, dia gas, hidrogen dan helium. Dan dia membaca ayat Quran tadi. Dan inilah sifat ulul albab yang mengkaji, dan mereka berakhir dengan keagungan ilahi. Sayang umat Islam tidak demikian. Panjang untuk saya sebut malam ini, tetapi cukuplah setakat itu. Langit yang perkasa yang Allah tunjukkan dalam Isra' Mi'raj bukan melalui yang dapat kita bandingkan dengan parameter saintifik. Sebab kelajuan cahaya tidak sampai kita langit pertama pun. Dan Rasulullah dibawa ke Mi'raj ialah dengan mukjizat yang agung, bukan dengan fakta saintifik yang boleh kita bandingkan. Dan itulah yang saya ingin maksudkan. Dan cukup banyak lagi. Kita akhir dengan ayat yang kita baca tadi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil anhar la ayatin liulil albab allazina yazkurunallaha kama wa qadara wa la junhim atafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina. Dan itulah sebagai penutup, mudah-mudahan kita dapat membina pelajar kita dalam konteks ulul albab. Tetapi sayang, yang kita ada sekolah tahfiz hanyalah tahfiz mata-mata. Yang kita ada sekolah sains mata-mata. Tahfiz hanya menghafal, dan barangkali cukup masih boleh luas untuk kita gabungkan dengan ilmu-ilmu yang betul kauniyah, yang kita gabungkan supaya melahirkan pelajar yang berabad. Yang pelajar sains terpisah dari Al-Quran, pelajar Quran terpisah dari sains, dan kita membentuk sekularisme yang kekal dalam negara kita. Dan marilah kita sama berfikir sebagai bapa, sebagai masyarakat, bahawa apakah sistem pendidikan kita boleh kita pertahan sang ini untuk melahirkan pelajar ulul-albab. Dan itulah soalan, bukan jawapan. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih salam. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan Muhammadan ma huwa ahlu